manusia merupakan makhluk sosial. Kita mempunyai pelbagai cara untuk berhubung antara satu sama lain. Sama ada melalui percakapan, bahasa isyarat ataupun sentuhan. Pasti ramai yang tidak sedar perbezaan antara sentuhan selamat dan tidak selamat. Apatah lagi berkaitan kes jenayah fizikal dan bukan fizikal dilakukan terhadap golongan kanak-kanak. Mari kita perhatikan perbezaannya. Secara ringkas, sentuhan selamat bermaksud membuat kamu rasa gembira, selesa dan memberi perasaan positif. Contohnya, bersalaman, bermain dengan keluarga, berjalan dengan rakan dan memberi rawatan kesihatan. Seterusnya, apa pula sentuhan tidak selamat? Sentuhan tidak selamat bermaksud sentuhan yang membuatkan kamu rasa marah, sedih, keliru dan tidak selesa. Contohnya, bergaduh antara satu sama lain, menyentuh alat sulit seseorang dan budak perempuan menyentuh pipi budak lelaki. Memandangkan ramai yang masih tidak sedar perbezaan sentuhan dan bahayanya sekiranya tiada tindakan diambil, guru besar, cikgu bersama murid-murid dari Sekolah Kebangsaan SIK di Kedah mengambil inisiatif untuk memberi kesedaran dan pengetahuan kepada murid-murid lain akan perbezaan sentuhan, situasi dan kemahiran untuk bertindak yang perlu diambil untuk murid-murid. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Otto Othman dan bertemu kita kembali di rancangan Majalah Didik. Majalah Didik merupakan inisiatif penerbitan usaha sama antara Kementerian Pendidikan Malaysia, Impact Hub Kuala Lumpur dan Media Prima. Di sini kita akan berkongsi projek-projek impak sosial yang diilhamkan oleh murid-murid sekolah menerusi program Design for Change iCan Schools Challenge. Dalam setiap episod, anda boleh melihat bagaimana metodologi FIDS digunakan untuk menyelesaikan masalah dalam komuniti mereka. Apakah itu FIDS? F adalah feel, iaitu merasakan. I adalah imagine, iaitu membayangkan. D adalah do, iaitu melaksanakan. Dan S adalah share, iaitu berkongsi. Dengan menggunakan metodologi ini, murid-murid ini telah melatih diri mereka dengan sifat empati, etika yang tinggi, rasa bertanggungjawab dan semangat untuk mencapai kecemerlangan dalam semua pekerjaan yang mereka lakukan. Episod hari ini bertemakan Quality Education yang merupakan antara 17 sasaran matlamat pembangunan mampan yang digunakan atau digariskan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Itulah yang akan juga kita saksikan dalam program hari ini. Bagaimana murid-murid sekolah melahirkan projek impak sosial yang menepati sasaran itu. Jadi, apa tunggu lagi? Mari kita ke Kedah untuk bersama mereka untuk episod kali ini, iaitu Good Touch, Bad Touch.
Overseas Malaysia competition, Madam Gunabali as head of English panel had come up with the name of the project as Good Touch, Bad Touch. This project is an outreach program to increase the awareness among primary school pupils and parents in Sikh district, mainly and throughout the nation. It is also as a challenge to empower the team of SKC. Our teachers in the English panel had discussed overall about the imagined idea of this project. Besides that, the headmaster, Encik Azahari bin Abdullah, had given us the full support and also shared some advices to make this project come true. As a big project that 60 countries involved in this competition, the teachers and my team had come up the meeting with Sikh District Education Officer Tuan Haji Muhtar bin Ahmad was sharing about the cases among children that are related to the Design for Change project, which the title is Good Touch, Bad Touch. And here we are. And we're very honored to accomplish and present this dream project. Kami pilih projek ini kerana kami rasa murid-murid masih tidak tahu apa itu sentuhan selamat dan sentuhan tidak selamat. Kami mengambil isu ini kerana kurangnya kesedaran dalam kalangan kanak-kanak, ibu bapa dan masyarakat. Kita perlu tekankan kenapa pentingnya bahagian badan kita tak boleh disentuh sesuka hati, dan kita mesti tahu apakah perbezaan di antara sentuhan selamat dan sentuhan tidak selamat. Perkara ini memainkan peranan yang besar dalam kehidupan seharian kita dan kita perlu mencari jalan penyelesaiannya. Biasanya, kanak-kanak terjejas oleh isu ini. Mereka ialah sasaran atau mangsa yang mudah. Mereka tidak dapat membezakan antara betul dan salah, sesuai dan tidak sesuai tentang perkembangan seksual, identiti seksual dan perbezaan di antara cinta dan nafsu. Bagi pengalaman kami di kawasan luar bandar ini, murid-murid sentiasa memberi kepercayaan mereka kepada saudara mara, saudara tetangga atau mana-mana orang yang mereka kenal. Contohnya, kawan ibu bapa mereka atau kawan adik-beradik mereka. Shifat binti Muhammad Azhari. Hi, I'm Nur Alisha Hana binti Muhammad Azhari. Hi, I'm Zara Alia Kristina binti Muhammad Azhari. And me, Arshad Shafi'i bin Abdul Talib. Can you guess? What does it mean by good touch, bad touch? You are the boss of your own body. Nobody has the right to touch you. But your parents can. Your parents can hug you or give you a pat for doing well in the exam or winning a competition. At school, a male teacher can pat a boy. Likewise, a female teacher can pat or hug a girl. This type of touch is called good touch. It shows love, care, compassion, encouragement, and compliments. Good touch will make you feel secure, proud, motivated, and delighted. So, can I touch you? No! Wait! Didn't you hear what she said just now? Only parents and teachers can touch, but you cannot touch me. Why? I don't feel comfortable. Nobody has the right to touch us without our permission because it will make us feel uncomfortable and insecure. If someone touches or rubs you, even though they are related to you, they shouldn't be touching or rubbing at places like cheeks, lips, chest, shoulder, and buttocks. That is bad touch. Bad touch!
you see. We carried out an interview with the said District Police Headquarters, Sergeant Major Arif bin Ali, to get the opinion about it. Next, we interviewed our school counselor, Madam Nurul Izzah binti Zakaria, to get the input about the issue. Then, we had been given a talk by the Criminal Investigation Department, ASP Muhammad Shamsul Barinawi. It is about how we, as a people, need to get early exposure at younger age regarding to this good touch, bad touch issue. Pupils have been taught in the syllabus of physical education and English language subject, but some people still couldn't differentiate between good touch and bad touch. Regarding this matter, as we had discussed with our counselor, she helped us with individual and grouping counseling session. Other than that, school organized the talk to pupils to give details explanation. Suitable activities have been carried out to enhance the pupils' understanding, such as giving out the brochures to the pupils, quizzes on good touch and bad touch. We have done some research. According to studies, 1 in 10 Malaysian, or about 715,000 children, socially abused, usually by those they know. That's why we take this matter seriously. And now, the benchmark study released by the Economist Intelligence Unit in 2019 put Malaysia in 23rd place out of 60 countries in the effort to protect children against sexual crimes. Basically, the idea of this project is to create awareness of good touch and bad touch among the school children, especially in 6th grade. So, we have some discussion with the teachers and friends, and we have made some research on the internet and we got some ideas from there. Furthermore, to enhance our understanding to carry out this project, we meet the police officer of the Criminal Investigation Department, ASP Muhammad Shamsul Barinawi. We also met our school counselor to get some ideas on how to implement this project, so that we can share about good touch and bad touch to the school children. And we really hope that we can share the information through social media, such as Facebook and YouTube, to expose to the kids in Malaysia about this matter. First, we managed to give a talk to 3 schools of said district, which are SK Batu Lapan, SK Sri Dusun and SJKC Chonghua. By the end of the talk, we could share the information of good touch, bad touch to the pupils from other schools. Then, we have done a sharing session with the First Minister of Kedah and state EXCO members. It was a great experience to us and we could increase our self-esteem. After that, a sharing session with the said district officer and the district council members. Then, we have been interviewed by the social media such as My Metro, Harokah and Warta Kedah. Other than that, we managed to do a Q&A session with parents about good touch, bad touch. We distributed the brochures to parents to share the information. We also met the community of SAID to share the information of good touch, bad touch. Then, we had Google Meet with 14 schools in SAID district and also other district and states. Last but not least, we managed to share about good touch, bad touch with all special kids at SK SAID. Since pupils couldn't differentiate between good touch and bad touch, it is important to us to share about this big issue because there are many cases of children abuse
and pedophilia cases in our country. Pupils must get early exposure at younger age. Parents should play their roles too. Parents should be aware of this issue. They need to avoid their children to be hugged or kissed by others without permission and teach the children boundaries with each other. We are proudly to announce that we were presenting our state to the national level. The issue also had been praised by our First Minister of Kedah, Datuk Seri Haji Muhammad Sanusi bin Mat Noor, because we had come up with a good ideas about hidden cares. It is considered as a major issue in our country also. Everyone was happy and proud of us because we are able to present our project in front of many people. The school children, the officer, and also the minister. We have done a very good job because we have created the awareness of good touch and bad touch among the school children, and they know how to differentiate between good touch and bad touch. We keep reminding them that we are the boss of our body, so no one can touch us without our permission. The most valuable lesson I had learned while working on this project was the big courage and wonderful experience because I could increase my self-esteem. My public speaking skills has also increased. And I also can build up my own confidence level while giving talk to the pupils. Since before this, I was a very shy person and didn't have the confidence and braveness to go up on the stage. I enjoyed the imaging step the most, because from there, I could join the teachers to arrange the early plan to enhance the quality of this project of good touch and bad touch to the state level. It is a priceless experience for me. Because of the opportunities and chances given, I can bring it out to my next level of studies. I'm very happy to be part of the competition. Of course, me myself had making mistakes while doing the group project. If you're not making mistakes, you're not taking risks. That means you're not going anywhere. The key is to make mistakes faster than the competition, so you have more chances to learn and win. For me, by joining this project competition is always a good thing. It forces us to do our best to deliver the aim of the project to the others. The most step that I enjoy is chair step. I had the opportunity went to other schools and share their benefit knowledge to all the pupils that they really need to know about this matter, good touch and bad touch. The most valuable lesson I learned while working on this project were I could increase my public speaking skills and I can share the knowledge about good touch and bad touch to the other pupils. And for your information, as soon as I heard the word competition, I get serious and start doing everything that I can do. The most step I enjoy is share. I can share my project about good touch and bad touch to the society, and also I can share it to myself and others. I am very happy when they showed their understanding and enjoy our sharing. While working on this project, I got some valuable knowledge on good touch and bad touch. It gave me a clear vision about the issue that I can implement myself. I love share step because through sharing, I will be able to spread awareness to my friends and others about good touch and bad touch. I want others to get a clear idea on this issue so they can take care of themselves.
Hai, Assalamualaikum. Saya Anissa Allah Binta Alauddin, merupakan seorang guru bahasa Inggeris di Sekolah Kebangsaan Sik Kedah dan pengalaman mengajar saya ialah selama 10 tahun. Sebenarnya, projek ini terbentuk apabila satu artikel yang mengatakan bahawa hampir 3,000 kes penderaan kanak-kanak dan 1,700 kes penderaan seksual kanak-kanak berlaku di Malaysia pada tahun 2020 melibatkan Januari hingga Jun 2020. Jadi, kes ini menarik perhatian kami sebagai guru dan juga ibu bapa. Justru kami memilih untuk menyertai satu pertandingan yang dianjurkan oleh Impact Hub Kuala Lumpur, iaitu pertandingan Design for Change I Can Challenge Malaysia School. Jadi kami memilih satu topik yang berkait rapat dengan isu yang berlaku. Saya Teacher Gunarali M. Munusami. Saya mengajar Bahasa Inggeris tahun 5 dan 6. Pengalaman mengajar 28 tahun. Okey, untuk projek ini memang agak sukarlah sebab kami di sekolah luar bandar. So untuk melatih murid bercakap dalam bahasa Inggeris dalam masa yang singkat tu memang agak sukar. Tapi kami dapatlah 4 mutiara yang boleh bersama-sama berganding bahu dengan kami menjayakan program ini. Pada pandangan saya, murid sekolah rendah perlu mengetahui asas sentuhan selamat dan tidak selamat. Okey, kenapa? Sebab semenjak kebelakangan ini ada banyak kes yang melibatkan budak kecil. Okey, sexual abusement. So, saya fikir dan tim saya pun berfikir apa kata kita memilih sentuhan selamat dan tidak selamat supaya murid dapat mengetahui bahagian tubuh badan mereka yang boleh disentuh dan bahagian tubuh badan yang tidak boleh disentuh dan siapa yang boleh menyentuh mereka dan siapa yang tidak boleh menyentuh mereka dan yang penting apa tindakan yang perlu mereka ambil sekiranya ada orang yang menyentuh mereka. So mereka kena tahu apa itu selamat, apa yang tidak selamat. So bila mereka dah tahu sentuhan selamat dengan tidak selamat tu, kira mereka berjayalah. Mereka boleh mengawal diri sendiri. Methodology fits. Feel, imagine, do, share. So bila kita kata feel, murid-murid tim kami lah, especially murid-murid kami, kami ingin mereka mengetahui, mengalami apa masalah sebenar. Contohnya sentuhan selamat dan tidak selamat. Okey, apa tindakan yang perlu mereka ambil untuk menyampaikan maklumat kepada murid-murid lain? Okey, selain murid sekolah sendiri, murid di sekolah lain dan juga community. And then share. Okey, do apa yang mereka perlu lakukan? Okey, cara macam mana nak menyebarkan maklumat tentang sentuhan selamat dan tidak selamat. So melalui projek ini, murid-murid kami telah mempelajari cara untuk berhadapan dengan satu kumpulan masyarakat yang bilangannya agak besar. So mereka berkeyakinan tinggi, mereka dapat meningkatkan keyakinan mereka. Berdisiplin, mereka boleh mencangkah fikiran mereka, dapat berkongsi idea dengan kami dan pengukuhan bahasa Inggeris mereka pun meningkat. So bagi saya lah, FITS ni memang membantu murid mencapai pelbagai bidang. Okey, sepanjang kami membimbing murid kami, apa yang murid kami capai ialah satu, memang seperti mana yang saya katakan tadi, memang mereka dapat membina keyakinan diri. Okey, mereka boleh berhadapan dengan satu kelompok masyarakat yang lebih besar bilangannya, tidak rasa gemetar. Okey, and then discipline. Okey, and then mereka ada teamwork. Okey, mereka belajar cara untuk berkomunikasi dengan sesama mereka dan juga dengan orang lain. So bagi saya memang projek ini memang banyak membantu anak murid kami. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azhari bin Abdullah, guru besar Sekolah Kebangsaan Sik Kedah Darul Aman. Program Good Touch Bad Touch ni telah pun memberi satu impak yang cukup besar kepada anak-anak murid terutamanya dan juga impak yang besar kepada Sekolah Kebangsaan Sik, di mana anak-anak murid yang terlibat secara langsung ni dia orang ni akan terdedah lebih kepada dunia luar, bagaimana untuk berinteraksi ataupun membuat hubungan
dengan pihak luar, di mana penerangan yang diberi oleh murid-murid ini secara tak langsung telah pun menggambarkan murid-murid ini dalam keadaan yang cukup bersedia untuk meningkatkan proses pembelajaran yang ada dalam diri dia orang. Dan saya amat tertarik apabila anak-anak murid ini juga kita dah bagi pendedahan yang yang besar kepada mereka, di mana pengucapan ataupun proses menerangkan kepada komuniti di luar, kita telah dapat saksikan bagaimana anak-anak ini dapat bercakap dalam bahasa Inggeris dengan cukup sempurna. Ini sebenarnya memberi satu gambaran yang cukup positif, di mana murid-murid lain ataupun pihak di luar mempercayai bahawa sistem pendidikan yang ada di sekolah kita ni telah pun menghasilkan murid-murid yang boleh berinteraksi macam tu. Dan suka saya nak maklum, saya juga nak ambil kesempatan berkenaan dengan proses ini juga menggambarkan bahawa cikgu-cikgu yang ada di sekolah kebangsaan Sik juga telah memainkan peranan yang cukup besar untuk melahirkan anak-anak murid yang kita rasa boleh membantu bagi pendedahan tentang good touch dan bad touch kepada pihak luar. Dan tertariknya dalam menjayakan proses ini, kami telah pun membuat satu kunjungan ke pejabat Menteri Besar di Kedah dan juga pejabat dan agensi kerajaan yang lain, di mana pendedahan ini juga diberi oleh murid-murid Sekolah Kebangsaan Sik. Saya Cikgu Siva Subramaniam dari Sekolah Kebangsaan Sik. Saya mengajar mata pelajaran matematik dan bahasa Inggeris selama 17 tahun. Kumpulan DFC kami telah memberi pembentangan ataupun demonstrasi di sekolah yang terdekat dan juga di PPD dan juga JPN dan pejabat Menteri Besar. Jadi di situ pelajar kami telah memberi satu pendedahan kepada semua pelajar berkenaan dengan good touch dan bad touch ataupun sentuhan selamat dan tidak selamat. Menerusi pembentangan itu, pelajar kami telah memberi satu penjelasan kepada semua pelajar ataupun murid tahap 1 dan tahap 2 apa yang dimaksudkan dengan sentuhan selamat dan tidak selamat. Juga kepada PPD officer dan juga kepada di pejabat Menteri Besar akan projek kami yang lebih memberi satu penjelasan yang terperinci berkenaan dengan sentuhan selamat dan tidak selamat. Saya Mazhalam bin Muhammad, staf di Sekolah Kebangsaan Sik dan waris kepada murid di Sekolah Kebangsaan Sik. Untuk projek ini, bagi saya, pelibatan murid-murid di Sekolah Kebangsaan Sik dan kesedaran masyarakat di sekitar daerah Sik amat membanggakan, terutama murid-murid dapat berinteraksi secara berhadapan dengan masyarakat di sekitar Sekolah Kebangsaan Sik dan masyarakat lain. Nama saya Jamalul Hayat bin Muhammad Isa daripada Pejabat Kesihatan Daerah Sik. Saya berjawatan sebagai penolong pegawai kesihatan persekitaran, juga waris kepada anak di pelajar Sekolah Kebangsaan Sik. Okey, pada pandangan saya, projek seperti ini memberi perubahanlah kepada perspektif positif kepada komuniti kerana ia memberi kesedaran awal kepada kanak-kanak walaupun pada peringkat usia mereka. Pendedahan kepada pembelajaran dan projek seperti ini dapat memberi mereka satu fahaman yang baru walaupun ianya adalah perkara asas, tetapi ia adalah satu yang sangat penting pada masa kini. Semua masyarakat perlu bersama-samalah bergembling bahu bersama-sama untuk memberi sokongan kepada para pelajar, terutama kepada murid-murid berkenaan dengan projek seperti ini. Di samping bukan sahaja terletak kepada ibu bapa ataupun guru-guru di peringkat sekolah, tetapi semua pihak perlu memainkan peranan penting dalam memberi satu kesedaran dan pendedahan berkenaan dengan projek seperti ini kepada murid-murid walaupun umur mereka masih di awal usia. Project based learning ataupun pembelajaran berasaskan projek memberi satu impak yang begitu besar kepada semua murid di FC sekolah kami, iaitu sebelum dan selepas. Apa yang saya dapat lihat adalah projek ini telah memberi satu keyakinan diri kepada mereka, di mana sekarang mereka lebih
menonjolkan diri dan tidak lagi bergetar ataupun tidak lagi segan silu untuk bercakap di hadapan. Satu. Yang kedua, mereka project based learning ini memberi satu pendedahan di mana sesuatu penyataan masalah ini telah dipecahkan menerusi methodology fits dan telah sampai ke solution ataupun satu penyelesaian masalah yang begitu cukup ketara. Jadi bagi pendapat saya, project based learning ataupun pembelajaran berasas projek ini memang perlu dipraktikkan oleh semua guru dan semua di semua subjek. Pada pandangan saya, ini adalah sesuatu yang sangat bagus kerana murid-murid ni sebenarnya mereka ni daripada murid-murid di peringkat sekolah kampung. Jadi mungkin mereka merasa berendah diri untuk bercakap dalam bahasa Inggeris melalui projek seperti inilah. Tetapi bila saya melihat mereka ni boleh bertutur, boleh bercakap dalam bahasa Inggeris, ianya adalah satu sangat yang membanggakan dan perlu diteruskan melalui platform ini, memberi ruang dan peluang yang lebih luaslah kepada mereka. So pada pandangan saya, projek seperti ini dapat diteruskan dan diperluaskan untuk murid-murid. Saya banyak dapat perhatian ataupun maklum balas daripada pihak waris di mana dia orang sendiri terkejut. Anak-anak murid kita yang diamanah ataupun diberi tanggungjawab untuk menjayakan program Gutah dan Bektah ni telah pun menunjukkan satu inisiatif ataupun satu kemahiran berkomunikasi dengan waris-waris ataupun pihak luar. Dan gambaran yang cukup jelas diberi oleh pihak waris, responnya mereka amat menyokong penuh, terutamanya melalui PIBG, program yang kita lancar ataupun kita buat di sekolah ni, dan saya akan teruskan untuk tahun-tahun yang akan datang bagaimana program ataupun projek ini kita akan teruskan dan kemungkinan besar kita akan melibatkan lebih ramai murid-murid yang ada di Sekolah Kebangsaan Sik. Cabaran yang kami hadapi sebelum memulakan projek ini ialah kami mempunyai masalah bagaimana untuk mencari topik yang sesuai dan menarik. Ini adalah kerana sasaran kami ingin membawa projek ini ke peringkat antarabangsa khususnya. Semasa projek, kami menghadapi beberapa masalah akibat pandemik COVID-19. Kami hanya boleh berkongsi ceramah kami kepada 3 sekolah sahaja, manakala sekolah-sekolah lain tidak memberi izin untuk memasuki sekolah mereka disebabkan kekhawatiran wabak COVID-19. Justeru itu, permintaan kami telah ditolak oleh banyak sekolah kerana isu pandemik COVID-19 tersebut. Keduanya, disebabkan itu, kami tidak dapat berkongsi maklumat kepada semua murid disebabkan SOP penjarakan sosial yang melibatkan hanya sebilangan murid sahaja semasa pertemuan kami pada tempoh masa tersebut. Di samping itu, kami juga melibatkan murid dengan sesi Google Meet. Duka cita, pelibatan mereka sungguh terhad kerana perkongsian di dalam Google Meet adalah pengalaman yang baharu bagi mereka. Tambahan pula, jaringan internet agak terhad di kawasan kami ini dan menyebabkan murid-murid juga menghadapi kesukaran untuk menyertai Google Meet pada waktu-waktu tertentu. Cabaran selepas selesainya projek tersebut, kami bercadang untuk meneruskan ceramah mengenai sentuhan baik, sentuhan buruk kepada sekolah lain. Namun, kami tidak dapat meneruskan perkongsian tersebut secara bersemuka disebabkan oleh isu COVID-19 ini yang masih berterusan hingga sekarang, walaupun sudah diwartakan sebagai endemik. Jadi, kami hanya berkongsi maklumat melalui Google Meet dan media sosial sahaja buat sementara waktu ini. Seterusnya, kami berharap semua pihak akan memandang serius isu ini
terutamanya ibu bapa, perlu diberikan pendedahan dan seterusnya mendedahkan kepada anak-anak mereka tentang kepentingan sentuhan baik dan sentuhan buruk. Memandangkan sentuhan selamat dan tidak selamat ni merupakan isu okay, bagi diri saya lah. Okay. So, kami guru perlu mengatur ataupun menggunakan bahasa yang mudah supaya murid memahaminya dengan teliti. Pandangan guru lain, pandangan murid lain. So, kami kena gunakan bahasa yang mudah supaya murid tak salah faham. Sebab mereka akan menyampaikan maklumat kepada murid lain ataupun orang lain. So, kami kena guna bahasa yang betul-betul mudah dan senang difahami oleh murid. Yang kedua ialah, seperti mana yang semua orang tahu, pandemik COVID. So, kami hanya sempat buat roadshow di tiga buah sekolah bersama dengan Menteri Besar Kedah dan EXO Kerajaan Negeri dan juga dengan EXO tempatan Majlis Daerah SIG. Pada zaman sekarang, dengan perkembangan teknologi dan juga penggunaan sosial media, kanak-kanak lebih terdedah kepada perkara yang tidak diingini. Mereka sentiasa menjadi mangsa kepada orang yang mereka kenal rapat maupun kenalan baru. Ibu bapa dan guru memainkan peranan utama dalam membendung perkara ini daripada berlaku. Di sekolah, perbincangan tentang perkara ini boleh diserapkan dalam mata pelajaran, terutamanya mata pelajaran bahasa, sains, pendidikan moral dan juga pendidikan Islam. Kanak-kanak boleh diajar tentang bahagian badan dan setiap bahagian dilabelkan supaya kanak-kanak boleh menyebut bahagian yang telah disentuh dengan lebih jelas sekiranya perkara yang tidak diingini itu berlaku. Keselamatan diri harus menjadi agenda utama bagi setiap kanak-kanak di mana jua mereka berada. Kanak-kanak memang perlu diberikan maklumat tentang perkara ini supaya mereka sentiasa berwaspada dan maklumkan kepada ibu bapa atau guru jika perkara ini berlaku. Kanak-kanak perlu diberitahu bahawa badan mereka adalah hak mereka. Menyentuh seseorang dengan niat salah boleh dikategorikan sebagai penderaan. Mangsa merasa kurang selesa, gelisah dan takut. Mangsa boleh mengalami trauma daripada perbuatan tersebut dan mula mengasingkan diri dan berkelakuan tidak normal. Perkara ini boleh membawa akibat yang lebih mendalam kepada mangsa dan sekiranya tidak diberi tindakan pemulihan, boleh membawa akibat yang lebih buruk. Menjelaskan bahawa sentuhan pada bahagian sulit hanya untuk tujuan pembersihan oleh ibu bapa atau seseorang yang dibenarkan atau pemeriksaan kesihatan oleh doktor. Selain itu, sekiranya berlaku sentuhan di bahagian sulit mereka, boleh dilaporkan kepada ibu bapa, guru atau seseorang yang rapat dengan segera. Perkara ini memang perlu ada dalam sistem pendidikan kita semasa mata pelajaran, pelbagai mata pelajaran dilaksanakan di sekolah. Terdapat pelbagai panduan dalam laman tempatan dan juga antarabangsa yang boleh dijadikan panduan oleh ibu bapa dan guru. Pendekatan tentang perkara ini agak berbeza mengikut umur kanak-kanak dan ibu bapa dan guru boleh menggunakan pendekatan yang sesuai apabila membincangkan tentang perkara ini. Kanak-kanak perlu dimaklumkan tentang tiga jenis sentuhan, iaitu sentuhan yang selamat, seperti sentuhan daripada ibu bapa dan sanak saudara yang menunjukkan kasih sayang, sentuhan untuk menyelamatkan, seperti sentuhan daripada seorang doktor, sentuhan yang tidak selamat, iaitu sentuhan yang mengakibatkan sesuatu yang menyakitkan seperti mencubit dan sebagainya. Dan juga sentuhan yang tidak diperlukan, iaitu sentuhan terutamanya oleh orang-orang yang tidak dikenali terhadap seorang kanak-kanak yang mengakibatkan perasaan tidak selesa dalam kalangan kanak-kanak. We'll be right back.
janji dah dalam satu saya. Menarik kan? Oleh itu, saya harap anda sekarang dapat lihat bezakan antara sentuhan selamat dan sentuhan tidak selamat. Sedar bahagian-bahagian tubuh badan anda sendiri serta dapat mengaplikasikan kemahiran untuk katakan tidak ya kepada individu yang melakukan sentuhan tidak selesa dan sentuhan tidak selamat itu dan bijak menilai situasi. Paparan itu mengakhiri episod kali ini. Ikuti kami di Instagram Majalah Didik untuk maklumat lanjut berkaitan Design for Change Icon School Challenge. Sehingga kita bertemu kembali dalam episod akan datang, saya Otto Othman, jangan berhenti berimajinasi kerana perubahan terletak di tangan anda. Selamat maju jaya, Assalamualaikum dan salam sejahtera.